di mana isu bekalan air di Selangor terus menjadi perhatian di Dewan Undangan Negeri. Dan untuk bujuran lanjut, kita terus saja bersama dengan rakan setugas Hafiz Marzuki yang berada di sana. Hafiz? Terima kasih rakan setugas di studio. Hari ini di sidang DUN Selangor, ADUN Lembah Jaya Kasim Abdul Aziz bertanyakan kepada Kerajaan Selangor apakah jaminan atau usaha yang akan dilakukan oleh Kerajaan Selangor untuk menjamin bekalan air untuk pengguna domestik Selangor ini mencukupi. Dan jawab Exco Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Pemudahan Pertanian dan Industri Asas Tani Zaidi Abdul Talib, selain daripada memastikan loji bekalan air Selangor bergerak pada tahap optimum dan memperbagaikan sumber air bersih, Kerajaan Selangor juga bercadang untuk melakukan kempen kesedaran untuk pengurangan air domestik sebanyak 20%. Dan selain itu, kata beliau, Kerajaan Negeri berada dalam proses untuk mendapatkan perunding bagi mewujudkan satu pelan kerangka utama bagi pengurusan air di negeri ini. Dan untuk mendengar dengan lebih lanjut apa yang kata beliau, kita saksikan rakaman ini. Dan dalam usaha untuk mengenal pasti dengan teliti perancangan yang boleh dibuat bagi menjamin kecukupan bekalan air kepada pengguna, Kerajaan Negeri Selangor telah melantik perunding untuk membuat kajian terperinci mengenai water resources, supply, demand and distribution study for Selangor untuk dijadikan sebagai master plan atau blueprint bekalan air. Melalui kajian ini, Kerajaan Negeri boleh mengenal pasti sumber-sumber baru untuk kegunaan masa hadapan. Melalui kajian ini juga, Kerajaan Negeri akan dapat mengenal pasti semua sistem agihan yang sedia ada dan boleh merealisasikan matlamat untuk mewujudkan sistem agihan interconnection. Sistem interconnection itu, yang atau saya boleh jelaskan secara ringkas, merujuk kepada sistem di mana sekiranya salah satu loji bekalan air mendapat gangguan bekalan sementara, loji air yang lain dapat menampung permintaan domestik. Jadi dengan kata lain, pengguna domestik akan mendapat bekalan air terus menerus tanpa putus bekalan. Saya kira sekian sahaja yang boleh saya laporkan di sini. Laporan penuh akan menyusul kemudian. Kembali bersama rakan setugas di studio.